Terima kasih Azamuddin. Assalamualaikum dan selamat petang. Sarawak tetap berpegang teguh kepada semangat persekutuan yang tinggi walaupun tidak pernah berhenti dalam memperjuang hak-hak negeri yang telah termaktub sebelum ini. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg menegaskan Sarawak mempunyai hak dan keistimewaan dalam perlembagaan yang seharusnya dimanfaatkan dalam mengangkat kemajuan ekonomi negeri. Pada penghujung Februari lepas, ketika negara kita menghadapi kemelut politik di Putrajaya dan negara terumbang-ambing tanpa kerjaan, Sarawak telah memilih untuk memastikan terbentuknya sebuah kerjaan persekutuan yang stabil demi semangat kebangsaan yang kita dukung dan kepentingan negara keseluruhannya. Beliau menyatakan demikian ketika berucap dalam majlis sambutan Hari Kebangsaan Peringkat Negeri yang diadakan di Bandar Simanggang, Sri Aman. Dalam sambutan ini, Yang di-Pertuan Negeri Tun Pahin Sri Abdul Taib Mahmud dan isteri Toh Puan Datuk Petinggi Ragat Kurdi Taib hadir sebagai tetamu kehormat. Dalam pada itu, Datuk Patinggi Abang Johari berkata, kerajaan negeri telah bergerak seiring dengan aspirasi kerajaan persekutuan dengan menyediakan pelbagai bantuan kepada rakyat sewaktu pandemik COVID-19 ini sesuai dengan tema sambutan Hari Kebangsaan Malaysia Prihatin. Pelbagai program pembangunan yang sedang atau sudah dilaksanakan di negeri itu juga terus menjadi agenda pengisian kemerdekaan yang sebenarnya. Setakat ini, sejumlah RM2.55 bilion telah diperuntukkan kerajaan negeri untuk melaksanakan tiga pakej bantuan khas Sarawak Kusayang, tidak termasuk bantuan yang lain. Pelbagai pengisian diadakan bersempena sambutan Hari Kebangsaan Peringkat Negeri ini termasuk tayangan video khas Wira, tayangan video sejarah Hari Kebangsaan diikuti upacara menaikkan bendera Jalur Gemilang. Kemuncak acara ialah perarakan Unity Walk sejauh 1.6 km yang turut disertai Datuk Petinggi Abang Johari bersama 250 peserta mengelilingi Bandar Simanggang. Sementara itu, dalam majlis pemimpin bersama rakyat di Bandar Simanggang, Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg telah menyerahkan 80 watikah pelantikan kepada Ketua Kaup atau Tuai Rumah dari bahagian Sri Aman. Dengan adanya watikah pelantikan itu, hala tuju mereka lebih jelas dalam memimpin masyarakat ke arah kehidupan yang lebih baik. Penerima watikah pelantikan yang ditemui berterima kasih kepada kerajaan negeri atas pengiktirafan yang diberikan itu. Sungguh gembira lah hari ini sebab Ketua Menteri kita telah menyampaikan sijil kepada saya dan sebab daripada tahun 2014 saya tidak sijil, baru sekarang 2020 saya dapat sijil. 2013, lama sudah. Sekarang ini hari saya sudah cukup gagal lah sebab kita SIM sudah meluluskan sijil kepada kami orang. Kedudukan saya sekarang pun saya harus bertanggungjawab lagi lah daripada yang selama ini yang saya telah lakukan selama inilah. Terdahulu, Datuk Patinggi Abang Johari dalam ucapannya berkata, sebanyak 1,064 jawatan tambahan baru Ketua Kaum telah diluluskan Kabinet Sarawak baru-baru ini. Ia bertujuan untuk menyelesaikan isu tuai rumah yang belum dilantik secara sah walaupun mempunyai lebih 10 pintu atau keluarga di bawah jagaan masing-masing. Pertambahan jawatan baru itu melibatkan tambahan peruntukan sebanyak RM18.6 juta. Sebelum ini, sejumlah RM100 juta telah diluluskan kerajaan negeri untuk tujuan tersebut tahun ini. Jelas beliau, Sarawak mengiktiraf peranan Ketua Kaum dan Ketua Masyarakat dalam sistem pentadbirannya dan mereka diberi tanggungjawab sebagai penghubung antara rakyat dan kerajaan. Sambutan Hari Kebangsaan amat sinonim dengan Angkatan Tentera Malaysia ATM. Jika bukan kerana perjuangan mereka yang terdahulu dalam usaha membebaskan negara dari penjajah, tidak mungkin keamanan dan kemajuan dapat dikecapi oleh rakyat hari ini. Di Kuching, warga satu division turut tidak melepaskan peluang meraikannya meskipun dengan tata cara kebiasaan baru berikutan penularan wabak COVID-19 yang melanda dunia. Sambutan yang berlangsung di Dewan Bukavu, Kempen Resen Kuching dimulakan dengan perakan masuk Jalur Gemilang ke Dewan sebelum diteruskan dengan nyanyian lagu Negaraku dan acara menaikkan bendera Malaysia.
Acara kemudiannya diteruskan dengan tayangan sebuah montaj pendek berkisahkan pengorbanan ke arah kemerdekaan dan disusuli dengan nyanyian tiga buah lagu patriotik iaitu tanggal 31 Ogos, Warisan dan Sejahtera Malaysia. Warga Satu Division dan Ahli Badan Kebajikan Angkatan Tentera Malaysia Bakat yang hadir mengibarkan jalur gemilang sebagai simbolik meraihkan Hari Kebangsaan kali ini. Sambutan ini turut dihadiri Panglima Medan Timur Tentera Darat, Lieutenant General Datuk Muhammad Zakaria Yadi dan Panglima Satu Division Major General Datuk Zulkifli Haji Mustafa. Pelbagai aktiviti turut diadakan sempena Hari Kebangsaan yang disambut hari ini. Di Bintulu, ahli-ahli Borneo Triton Club BTC Sarawak mengadakan program Konvoi Merdeka bagi menyemarakkan lagi sambutan Hari Kebangsaan. Peserta Konvoi Merdeka BTC ini yang menggunakan 20 buah kenderaan pacuan 4 roda berkonvoi ke Pantai Batu Gajah Samalaju sambil melakukan aktiviti riadah bersama ahli persatuan. Ahli Dewan Undangan Negeri Samalaju, Majang Ringgi ketika ditemui dalam majlis pelancaran konvoi ini menjelaskan aktiviti bersempena sambutan kemerdekaan bukan sahaja dapat memupuk semangat perpaduan di kalangan ahli persatuan, malah menyemai kecintaan terhadap negara tercinta. Jelasnya usaha sedemikian dilihat wajar diteruskan khususnya melibatkan generasi muda. Di Kuching, cuti umum Hari Kebangsaan digunakan warga kota untuk meluangkan masa bersama ahli keluarga. Manakala tinjauan kru RTM sekitar Bandaraya Kuching mendapati pusat membeli belah turut menjadi tumpuan bagaimanapun prosedur operasi standard SOP COVID-19 seperti penggunaan pelitup separuh muka tetap dipatuhi orang ramai. Turut kelihatan ialah jualan baju corak jalur gemilang yang mempunyai pelbagai motif tempatan. Baik, saudara, sekian berita dari Sarawak. Selamat Hari Kebangsaan 2020. Kita kembali bersama Azamuddin di Angkasa Puri. Silakan.